Assalamualaikum, saya Muhammad Nasrani Samisa melaporkan dari Kampung Kembang Rambutan untuk melaporkan kes kemalangan yang berlaku semalam di antara lori balak yang menimpa sebuah kenderaan di persimpangan lepas pintu custom pintu 3. Dalam kejadian ini juga saya lori balak terjatuh ke tengah jalan yang menyebabkan kesesakan teruk. Pada itu juga saya nak kita tengok lagi proses membersihkan jalan raya daripada tabunan kayu-kayu balak yang amat besar dan menyebabkan kesesakan lalu lintas di simpangan pintu 3. Kompleks pintu 3 rantau panjang. Jalan. Di sini juga kita sedang melihat kerja-kerja pembersihan jalan raya dan juga pengalihan balak-balak yang disebabkan oleh perutahan kayu balak itu. Okey.